Talam tu juga. Lah. Lah tu nak nak talam tu juga. Babuit golong budi, actually ala nona ala tu kenal ya, kiki kiki la prosesin jong ka, ala tu nongoi, nona ka lewu ka indah kaca perang gedi, beya gedi, actually nuya tento actually mana orno choni wia nuya, nyala kan sama actually, masum sa cehera, arno dak tama, mau ada bari apa wina nak tu nona dak tayo iya jua ka, kuli kono bat bagi nona prosesin jelu kena aja, mau ada teri butiku kering kada tehina, ada prosesin jelu nona, ada ada celu kia nui, ini pernah bat bagi nona kotoh ya na. Kita dorbo ni. No. Okey, sekarang pelajar actually. Orang tak kenal tu. Atau orang ke mana mizdoh kata? No, tak kenal dia. Hei, orang ke tu? Hantar tem. Teri tu kiri, no. Orang ini actually jahat pelaya, kini dua orang na dua, kini tak jawab misteri kena meeting na koran itu bayar dua dolar, kawan itu ini mana big point mana boleh jangan tanya kerja na warga. Alia kau jangan bangga, bapa tak tak kau sambung dia actually, babu kau. Ini beri acchi bat kau. Mana tiri mana tu setakat dua dolar kena actually, bayar dua kau actually. Pipere kan kya ko? Nungguan pura serra kan aku, nungguan deh. Padu hejuk kan kya ko? Kakak pura kakak pekat. Serra na jahau kintu serra kanan ada. Jahau beli kintu. Ada proses dah ada milik kan? Tiap lagi kan? Tiap proses timpur besar kau jeluk. Cili tali ni, bagu. Cem semua masalahnya, bawa kami tangan korang ni putih bawa kami. Korang ni, anak ya korang ni tak cili. Aja tu kalau cuba akan nak punya lepas sebang cili. Ek, dua, tiga, ayat tiga baru nak dapatkan dulu bukan? Ya, mitang itu na, ya. Pelajar kena kini. Perlu kita kau mah? Putri dah kau kiri. Alam tu, alam dia. Bangun tu, bangun tu. Hah? Ba? Ah. Ba, no. Mau, mau, sabakana. Ah. Iya. Talam tu juga. Lah. Lah dah nak talam tu juga. Iya. Iya. Anak papa juga. Iya. Iya. Eh, mau anak itu dah? Eh, cello, eh, log itu nanti. Eh, cello aku. Aish. Eh, cello. Eh, apa? Jom cello. Eh, parti dia lapis satu orang. Eh, cello aku. Mereka soal dia tiba-tiba jumpa kan orang. Tak kunci mana tu? Oh, tak, ada orang.
मजा आया। और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। घंटा तो चमक जाएगा ना। इधर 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 मामा पापा अरे पापा बांच उन्होंने रबल सागर में दे ऐ दे ना रबल सागर रबल ना ना ईल के सागर से बाबू पुलिस में आड़ तहें तहें तो है चलो बोलूंग बंगा तक ना से चेत एम जो मार है और कोई करता है पूरे 6 मास सम ना जम पटा में आरो था मेन गार मेन के मन मेन से मन से हंतरे घोटा जा हंतरे घोटा जा धरना है घोटा जा नोट नोट तो की करणी रुपया करन से करणी करणी बनु का या बनु ना अने पैसे बाबू अने पैसे बाबू अने पैसे अने पैसे पैसे अने पैसे लांदा के आया Ada foto ikan.
ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ